Tiga kru dan 12 pemancing di kuartal hilang selepas sebuah bot berpangkalan di kampung Gyobil, Kuching, Sarawak tidak dapat dikesan selepas terputus hubungan dengan pemiliknya malam tadi. Menurut pengarah daerah maritim Kuching, Kapten Sharif Steve McQueen Abdullah, pihaknya menerima laporan daripada pemilik bot Sea Wonder, Edis Lim, kira-kira 8.15 malam tadi. Pemilik mengisyaki bot berkenaan mengalami kerosakan. Kali terakhir komunikasi bot kira-kira pada 4 petang semalam ketika berada pada kedudukan 82 Batu Nautika, Timur Laut Tanjung Pu. Tiga kru itu dikenali sebagai Pu Kee Kwang, Tekong, Kandas dan Arifin, manakala 12 pemancing tidak dapat disahkan kerana ketiadaan senarai penumpang. Operasi mencari dan menyelamat diteruskan pagi ini.